Sebab dekat Kedah ni ada masalah sikit kita, kita tak pernah jumpa inskripsi yang menceritakan tentang raja dia dia memerintah tahun berapa uh, bila dia memerintah siapa rajanya dari segi sistem sosialnya sebab kebanyakan yang kita jumpa kebanyakan banyak di kawasan Sumatera lah dan uh, apa tu uh, Sriwijaya tu lah Tuan -tuan. -tuan. Tuan -tuan. Uh, Indonesia dia berbeza dia dia membina sejarah dia berdasarkan apa yang ditulis di inskripsi hmm. eh uh, rajanya bila uh, bila raja tu memerintah semua dipahat di inskripsi tapi dia berbeza apabila uh, you, uh, apabila ada satu pihak membuat kajian di Kedah yang menggunakan pentarihan secara saintifik untuk menentukan tarikh hmm. itu menjadi masalah kepada kita hmm. kenapa dalam catatan dunia tidak ditulis bahawasanya Kedah Tua ini merupakan tamadun awal dunia. Tidak ditulis. Tok nenek kita dulu, mereka itu telah berhijrah ataupun telah berlayar di lautan-lautan besar dan mengalahkan Greek dan Rom. Ada mengalahkan Greek dan Rom. Penipuan sejarah di Malaysia terutama dilakukan oleh profesor Melayu di negeri kasino tersebut. Penipuan itu memang dirancang secara sistematis dengan tujuan agar kaum Melayu Malaysia tampak hebat, padahal mereka sebetulnya kaum yang kerdil, lemah, atau kaum pecundang. Langkah pertama yang mereka lakukan adalah membuat penelitian asal-asalan terhadap Situs Sungai Batu di Kedah. Penelitian itu penuh manipulasi karena usia bukti arkeologis atau bukti batuan di sana dibikin setua mungkin. Dikatakan bahwa situs tersebut sudah ada sejak 788 sebelum Masehi. Sekali lagi 788 sebelum Masehi. Jadi, usia situs Sungai Batu tersebut bukan saja tertua di Asia Tenggara, tapi juga disejajarkan dengan peradaban Romawi dan Yunani. Manipulasi hasil penelitian inilah yang jadi dasar untuk melakukan penipuan lanjutan. Nah, selanjutnya Profesor Melayu Malaysia kemudian bikin narasi atau dongeng untuk mendukung temuan itu. Dongeng itu antara lain dibuat oleh Profesor Solehah Jacob. Maka dikatakannya bahwa orang Romawi belajar membuat kapal pada orang Melayu dan seterusnya. Dikatakan peradaban Melayu Malaysia lebih hebat dibanding peradaban Romawi dan sebagainya. Agar dongeng itu dianggap sebagai kebenaran, maka Profesor Melayu Malaysia. mengulanginya berkali-kali. Kalau kita tengok ini uh, daripada catatan Sungai Batu ya. Uh, sekiranya 788 itu a uh, teori yang telah dijumpai oleh Prof Mokhtar itu bermaksud uh, kita sekarang dah tahun 2000, 2023. Jadi 2023 kita campurlah dengan 788 itu. Ada lebih kurang 3000. Maksudnya di sini kalau civilization Greek itu dia bermula 3,000. Dia buat kat sini kata 3,000. Maksudnya, kita sebelum Rom, Rum sesudah itu. Tapi kita di antara ini. Tetapi kenapa dalam catatan dunia tidak ditulis bahawasanya Kedah Tua ini merupakan tamadun awal dunia. Tidak ditulis. Ada beberapa sebab. Pertama, sebab kita dijajah. Yang kedua, disebabkan kita apabila kita dijajah, kita lemah. Lemah dari sudut pentadbiran. Lemah dari sudut memberi pendapat. Lemah dari sudut mengatakan ini aku punya. Letakkan juga bangsa aku di dalam ini. Kita lemah. Sebab kita dijajah. Pemikiran kita sudah dikawal. Kan tadi tarifannya apabila mengawal pemikiran. Intellectual terrorism. Saya namakan ialah intellectual terrorism. Dia memanipulasi mem memanipulasikan uh, kita punya kebolehan akal. Dia meletakkan kita supaya personaliti kita menjadi rendah diri dan sebagainya Sehingga kita tidak mampu untuk bersuara Tetapi Tok Nenek kita tidak begitu Tok Nenek kita dulu Kalau dalam beberapa catatan Ada menyebut bahawasanya Mereka itu telah berhijrah Ataupun telah berlayar di lautan-lautan besar Dan mengalahkan Greek dan Rom. Ini disebut dalam beberapa buku catatan Dan jenar-jenar ilmiah seribu BC dia ada sebut a uh, a uh, millennium first millennium maksudnya seribu BC kalau dia kata second millennium bermaksud dua ribu BC third millennium bermaksud tiga ribu BC ini bermaksud orang Melayu sudah wujud semenjak seribu BC lagi Se sebelum seribu tahun kelahiran Nabi Isa alaihissalam orang Melayu pelayan yang hebat Mereka telah pergi, ah, berlayar di kawasan-kawasan yang di perkawasan Eropa. Mereka ini lebih lebih mahir daripada Greek, lebih mahir daripada Rom. Klaim Profesor Melayu Malaysia tentu saja jadi tertawaan dunia, sebab temuan di Sungai Batu Kedah tersebut hanya akal-akalan dan tidak didukung dengan bukti tertulis atau prasasti. Bukti prasasti justru banyak ditemukan di Indonesia. Dalam sejarahnya, kaum Melayu Malaysia justru menjadi kaum yang selalu dijajah oleh banyak bangsa. Kedah tua pun sebetulnya daerah jajahan Kerajaan Langkasuka. Semenanjung Malaya dulu juga dijajah oleh Sriwijaya, Majapahit, dan Kerajaan Siam. Temuan di Sungai Batu merupakan penipuan karena juga tidak cocok dengan realitas sejarah peradaban di Asia Tenggara. Kaum Melayu Malaysia bahkan tidak punya bahasa dan huruf atau aksara sendiri. Bahasa Melayu Malaysia berasal dari Sumatera. Kaum Melayu Malaysia juga tidak punya aksara sendiri. Aksara di Nusantara umumnya mengadopsi huruf Palawa, dan belakangan ada yang pakai bahasa Arab. Penipuan yang dilakukan oleh Profesor Melayu Malaysia itu kini dibongkar oleh koleganya sendiri. profesor lain di Malaysia justru meragukan temuan di Sungai Batu. Kat Kedah ni ada masalah sikit. Kita, kita tak pernah jumpa inskripsi yang menceritakan tentang raja dia. Dia memerintah tahun berapa, Uh, bila dia memerintah siapa rajanya dari segi sistem sosialnya sebab kebanyakan yang kita jumpa kebanyakan banyak di kawasan Sumatera lah bila mewakili uh, kerajaan apa tu Temp uh, Sriwijaya tu lah Sri uh, Indonesia dia berbeza dia dia membina sejarah dia uh, sejarah zaman klasik ni ataupun zaman proto sejarah ni berdasarkan apa yang ditulis di inskripsi hmm. eh uh, rajanya bila uh, bila raja itu memerintah semua dipahat di inskripsi. tapi dia berbeza apabila uh, you, uh, apabila ada satu pihak membuat kajian di Kedah yang menggunakan pentarihan secara saintifik untuk menentukan tarikh hmm. itu menjadi masalah pada kita and hmm. that's why yang timbulnya pentarihan-pentarihan uh, yang lebih awal daripada yang saya fikir terkeluar daripada uh, silang budaya yang berlaku di alam Melayu pada masa. Yang berkenaan dengan Sungai Batu ni kajian mulanya dijalankan pada tahun 2006 yang mana diketuai oleh uh, Profesor Dr Mukta Saidin daripada USM. Hmm. Beliaulah yang mula-mula masuk ke kawasan Sungai Batu hmm. Macam di Kedah tu ni kita kita kategorikan sebagai kawasan kalau dari segi kronologi ni adalah uh, zaman proto sejarah. Ketua. zaman foto sejarah ni adalah zaman di mana uh, sudah bermulanya sistem tulisan. Eh, tapi dalam bentuk sistem uh, tulisan ataupun asara kuno yang digunakan pakai pada masa itu, uh, asara palawa dan uh, kemudian berkembang di di bumi putera kan ataupun di di evolusikan menjadi asara asara orang Asia Tenggara ini. Tadi doktor kata uh, dapatan awal mengatakan kedatua itu berbula pada abad kelima. Yeah. tapi kita lebih banyak a uh, info atau maklumat masuk sekarang sudah jadi abad kedua pula ya yeah? yeah. tapi ada juga yang mengatakan lagi awal jadi sebelum saya nak saya nak jadi isu pokok yang kita selalu katakan tentang you know uh, dapatan yang lebih awal tu kita nak faham juga bagaimana uh, ecology atau uh, ekologis atau pakar ecology ni menentukan uh, site ni ini abad ini bermula, apa sebenarnya uh, disiplin ilmunya untuk tahu? Okay, aa uh... Pentarihan-pentarihan tapak-tapak Arkeologi di Kedah tu Kita menggunakan uh, Dua sumber utama lah Satu sumber bertulis Sebenarnya abad-abad abad kedua ni Dah banyak sumber-sumber yang Menyebut tentang Kedah eh? uh, Especially sumber-sumber daripada India Sumber-sumber daripada Yunani Dan ada sumber daripada China pun Abad ketiga tu Zulgi Yang Kantang yang menyebut tentang Tapi langkah sukar lah mm -hmm. eh? Pada abad ketiga tu uh, Kebanyakan ahli arkeologi Dan juga ahli sejarah dia, Langkah sukar ni dia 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 mewakili wilayah di di sebelah apa tu di sebelah barat dan di sebelah timur sama di Kedah ataupun di di Patani itu. Bila sebenarnya dalam dari segi uh, fahaman sejarah ia bermula uh, sebab ada yang mengatakan ia bermula pada 788 Masihi berdasarkan pertemuan di Sungai Batu. Mungkin boleh dikupas-kupaskan yang paling awal yang paling awal adalah 788 ada lagi satu yang 5 532 532 ataupun 500-an hmm. lah kita hmm. kita bundarkan kan itu adalah dua tarikh yang saya fikirkan tarikh yang data terpencil yang mereka dapat daripada pentarihan daripada banyak pentarihan yang mereka buat mereka buat hampir 70 lebih pentarihan di tapak Sungai Batu hmm. dan dia ada dua tarikh yang kita panggil tarikh anomali 788 dengan 5 53 lebih yang saya fikirkan yang saya saya dah terlibat dengan kajian di Kedah Tua ni dah lama aa, sejak tahun aa, 2000 aa, 2006 2006 lagi saya fikirkan dua tarikh ni tidak kena dengan apa yang berlaku dari segi aa, kebudayaannya eh dari segi politik ni di alam Melayu tersinggilah eh, eh sebab dia menggunakan perkataan tamadun kalau dia menggunakan pet, aa, data tu di, kalau dia menggunakan aa, kebudayaan Uh, sebelum uh, uh, pre uh, pre tamadun ataupun prasejarah tu mungkin kita boleh terima eh? mungkin ada ada perkembangan sejak zaman prasejarah tu yang boleh membuktikan juga masyarakat Kedah tu, tu dah, dah maju dari segi teknologi pembuatan beti, besi itu tapi dia menggunakan perkataan tamadun tu. Dia dua dua tarikh ni 788 dan 500 tu dia ada dia tarikh yang outliers uh, outliers yang keluar daripada uh, konteks kebudayaan uh, alam Melayu pada masa itu. Begitulah penipuan sejarah yang dilakukan secara sistematis oleh Malaysia. Terima kasih sudah menyimak sajian kami.